Alhamdulillah, inilah baki kutipan yang saya buat di Malaysia. Terima kasih kepada kawan-kawan. Masih lagi kisah di Kampung Rimba Jaya, melapis Sungai Duri, Kalimantan Barat, Indonesia. Sebelum saya pergi sana, saya dicakap dengan satu keluarga ni, "Bang, semasa saya di sana nanti, boleh enggak saya tumpang tidur satu malam di rumah abang? Boleh kita ngomong-ngomong sampai siang?" Maksudnya, "Bang, nanti kalau saya kat sana, boleh tak tumpang tidur rumah abang? Boleh kita borak-borak sampai siang?" Dia kata, "Boleh mas. Tapi satulah mas, saya mau bilang awal, rumah saya nggak ada WC." Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Di video kali ini, Bang Toha menemukan sebuah video yang amat begitu sangat-sangat membuat Bang Toha terharu dan juga terima kasih buat saudara-saudaraku yang ada di Malaysia karena telah sudi membantu terhadap warga kampung yang ada di Kalimantan yang benar-benar memerlukan bantuan. Dari mulai warganya yang tidak mempunyai tandas, kemudian sahabat-sahabat kita yang daripada Malaysia mengumpulkan dana untuk diberikan bantuan terhadap warga kampung tersebut supaya bisa memiliki tandas. Dan ini adalah salah satu videonya. Mari kita simak videonya bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Dia Maidi ya, saya bagi tahu ya, saudara-saudara semua. Dia asalnya dari kampung. Adik-beradiknya semua di kampung bertani. Pendapatannya agak sederhana. Minta maaf Maidi, saya bang cakap ya. Iya bang. Saya pendapatannya agak kesian, di bawah 1 juta rupiah sebulan. Saya dengar lagi menangis. Macam mana nak membantu Maidi? Jadi seharusnya kita membantu dia lah. Kita membantu dia. Kita gunakan platform TikTok ini untuk kita bersatu, bantu antara satu sama lain. Tak kira agama, bangsa, kita bantu mana yang boleh. Boleh semua. Kemudian Maidi ini cita-citanya besar. Dia keluar daripada zon pertanian, pergi ke Bandar Pontianak. Alhamdulillah, Allah bagi kerja yang bagus. Rumah buat ni, betul tak Maidi? Projeknya bagus, gajinya agak lumayan dan dia tidak lupa ibunya. Tahan, Maidi sebelum kecelakaan, dia pernah cakap dia ada hajat mau membawa ibunya pergi umrah. Membawa ibunya pergi umrah, namun hajatnya tidak kecapaian. Allah tarik nikmat tangannya. Jadi sekarang sumber pendapatan utama keluarganya di kampung, memang ibunya, adik-beradik tidak mengharapkan dia, tapi kita harus bantu keluarga kan. Jadi bila Maidi sudah kehilangan kerja, kasihan pada keluarga di kampung. Malahan keluarga di kampung yang tidak berapa senang kena bantu Maidi. Jadi saya rasa saya terpanggil untuk bantu adik saya ini. Saya pun dah anggap dia seperti keluarga sendiri. Mula-mula dulu Maidi, masa saya kenal, banyak menangis, sedih. Lihat videonya. Sekarang Alhamdulillah, dia sudah ceria. Lihat abangnya marah kalau dia menangis. Kamu harus bangkit, lelaki kena kuat. Dan sebagai ketua keluarga, kamu kena sembunyikan air mata daripada istrimu. Kamu kena sembunyikan. Masya Allah. Ketika melihat video seperti ini, jujur saya terasa sebab sedih, terharu dengan kebaikan abang daripada Malaysia ini. Bukan hanya sekedar menolong, membantu, tapi abang daripada Malaysia ini juga memberikan motivasi, semangat untuk Mas Maidi. Jadi buat sahabatku yang ingin tahu video lengkapnya, nanti video Mas Maidi ini akan saya taruh di tab komunitas. Beliau juga mempunyai channel YouTube dan keseharian beliau itu dia selalu membuat motivasi atau inspirasi untuk para sahabat-sahabat kita yang masih dalam keadaan sehat untuk senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab musibah yang berlaku pada Mas Maidi juga bisa berlaku pada kita juga. Itu tidak mustahil. Jadi buat sahabatku, mari kita doakan Mas Maidi semoga tetap semangat dan beliau selalu diberikan kesehatan dan selalu mendapat jalan kemudahan. Langsung kita lanjut ke video. Sangat luar biasa ya video daripada abang dari Malaysia ini yang selalu memberikan motivasi dan inspirasi untuk Mas Maidi. Jujur saya sangat sampai tidak bisa berkata-kata ya. Masya Allah, luar biasa abang daripada Malaysia ini ya. Air mata daripada anakmu. Macam mana dugaan kamu kena kuat, kamu kena bangkit. Saya tak anggap Maidi ini adik saya anggap seperti adik saya sendiri. Mana yang saya perlu tegur satu, cuma saya dah pesan banyak kali sebagai seorang suami, sebagai seorang ayah, jangan pernah tunjukkan air matamu depan istri. Kamu harus kuat. Kamu harus kuat. Sekiranya kamu mau menangis di malam hari sewaktu istrimu tidur. Sebab seorang istri jadi lemah jika suaminya lemah. Allah uji kita, tandanya Allah sayang kita.
Alhamdulillah, rancangan saya untuk menziarahi saudara Maidi sekeluarga di Pontianak, Kalimantan Barat, Indonesia selama 6 hari bermula 5 hari bulan 7 tahun 2023 sehingga 10 hari bulan 7 tahun 2023 telah dipermudahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah, semalam 10 Julai saya telah selamat sampai ke Seremban Negeri Sembilan. Semua urusan saya dipermudahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Terima kasih atas sokongan dan doa daripada semua. Ada yang bertanya dengan saya, adakah saya pergi seorang? Ya, saya pergi seorang diri. Sebab pada mulanya saya nak pergi dengan kawan saya Ustaz dari Pulau Pinang. Tapi beliau ada perkara yang tak dapat dielakkan, maka saya pergilah sendiri. Perjalanan saya ke sana adalah bermula pada 4 Julai, iaitu pada hari Selasa. Saya naik pesawat AirAsia, turun di Kuching, tidur 1 malam. Kerana saya dah tak sempat nak pergi batas negara. Sebab pejabat imigresen untuk batas negara adalah waktu bekerja, ya. Maknanya lewat petang ke malam dah tutup. Jadi saya tak sempat sebab flight sampai di Kuching lewat petang, ya. Oleh sebab itu saya bermalam di Kuching 1 malam dan pagi-pagi besoknya seawal jam 5 pagi saya dah pergi ke Kuching Central. Saya cuba naik bas tumpang sampai ke Tebedu. Tebedu ni adalah border, ya, antara Malaysia Indonesia. Tebedu sebelahnya Antikong. Ada sebelah-sebelah je. Sampai di Tebedu, saya turun bas dan berjalan sedikit lebih kurang 100 meter untuk pemeriksaan imigresen, ya, cop pasport untuk keluar negara. Kemudian berjalan kaki lagi lebih kurang 400 meter untuk pergi sepadan Indonesia pula dipanggil Antikong. Dekat Antikong pula, saya tunggu bas yang bawa barang saya tadi tu. Bas sampai, ambil barang-barang saya. Kemudian beratur untuk pemeriksaan imigresen Indonesia, cop pasport. Di kaunter imigresen Indonesia iaitu di Antikong, sepadan batas negara, sangat memudahkan seperti mana kaunter imigresen Malaysia di Tebedu yang tadi, ya. Pegawai tak banyak cerita, cuma periksa pasport saya, tanya nak ke mana. Saya kata nak pergi ke Pontianak, terus dapat stiker, visa dan cop masuk. Sebenarnya saya dah siapkan macam-macam dokumentasi, ya, jika ditanya, seperti bukti suntikan vaksin 2 kali, surat jemputan daripada Maidi, bukti saya dah ambil insurans untuk masuk dan macam-macam lah. Tapi Alhamdulillah sangat mudah. Maka saya pun dapatlah masuk ke dalam negara Indonesia melalui jalan darat. Dan tak lama tu saya hubungi Maidi, cakap saya dah selesai. Mereka kata, abang tunggu sekejap, kami dalam perjalanan sikit lagi sebab mereka tadi berehat di masjid. Keluar saja pintu, tak lama tu Maidi kata, abang panas ni? Saya panas. Ya Allah, ya Tuhanku. Rasa terharu, rasa teruja, rasa sedih pun ada. Itulah pertama kali saya jumpa insan istimewa yang kudung tangannya, yang selama ni saya berhubung melalui WhatsApp atau mereka panggil WA. Dan selama ni kami berhubung hanya melihat melalui TikTok sahaja. Masa sampai tu tak boleh nak gambarkan dengan kata-kata. Ada juga rasa nak menangis ke apa, berpelukan semua. Saya disambut oleh Maidi dan abangnya Samsul, juga sepupunya Faid. Masa tu memang tak tahu nak cakap apa, masa-masa terharu, teruja, rasa sedih pun ada sebab selama ni kami hanya berhubung melalui alam maya. Dan itulah pertama kali kami dapat berjumpa. Tak boleh nak gambarkan dengan kata-kata. Masa dalam kereta tu macam-macam perasaan ada. Terharu, pandang sebagainya. Perjalanan ambil masa selama lebih kurang 5-6 jam. Masa itulah kami perlahan-lahan sesuaikan diri. Macam tak percaya dapat berjumpa. Dan sepatutnya saya dah naik bas, ya. Saya dah naik bas daripada Kuching Central terus direct ke Pontianak. Tapi Maidi ni merayu-rayu supaya jangan naik bas, biar mereka jemput. Kata Maidi, kalau abang naik bas nanti abang mungkin sunyi seorang-seorang, bosan, tak ada orang terangkan itu ini. Betul lah. Bila saya naik kereta, mereka terangkan ni apa. Memang seronok pemandangan, penuh dengan kehijauan, dapat lihat rumah-rumah, pelbagai kaum, ada yang kaum Dayak dan sebagainya. Jalan pun cantik, tidak ada teruk-teruk, jalan tar, sikit-sikit tu adalah lubang-lubang dan sebagainya. Tapi perjalanan lancar. Tidur di rumah Maidi 1 malam, kemudian besoknya baru saya pergi ke rumah keluarganya di Sungai Duri. Perjalanan lebih kurang 3 jam lah. Bila sampai dekat Pekan Sungai Duri, Maidi kata, bang, kita nak mula masuk ke kawasan kampung, ya. Abang jangan terkejut sebab jalan dia agak teruk. Bagi saya taklah teruk mana, cuma jalannya tak berturap tar dan tak ada batu kerikil, cuma jalan macam tanah merah. Kemudian ada batu-batu macam berbonggol-bonggol batu lah, ada lubang-lubang dan sebagainya. Bergegar jugalah kereta. Bergegar juga kereta. Saya cukup seronok, cukup teruja dan terharu. Pemandangan cantik, penuh dengan hijauan. Cuaca masa tu pun cantik, berlepas hujan agaknya, mendung-mendung.
Tak lama tu Maidi kata, bang kita dah sampai. Ya Allah, masa baru sampai itulah saya rasa macam terharu, teruja sebab Masya ramai yang Allah. menunggu ya, ramai yang menunggu keluarga Maidi. Ya Allah. Saya rasa teruja, terharu ya. Adik-beradik dia sambut, salam saya, peluk saya. Lepas tu keluarga makan ramai malam ya, makan ramai datang, jiran-jiran raikan. Ya Allah ya Tuhanku, inilah keindahan akhlak orang-orang Indonesia ya, orang-orang Madura, sama seperti Malaysia. Kita melayan tetamu ya. Saya merasakan diri sebahagian daripada keluarga mereka. Mereka menanggap macam keluarga sendiri. Itulah saya dilayan baik. Mereka raikan, masakkan macam-macam dan sebagainya. Kalau tuan-tuan perempuan lihat makanannya, banyak macam yang mewah kan. Daging ada kambing. Sebenarnya tidaklah mewah mana. Kebetulan Raya Haji baru lepas dan mereka ada simpanan daripada daging korban yang diperolehi. Dan kebetulan masa saya datang, ada orang buat akikah. Itulah rezeki bertambah-tambah. Dan sepanjang saya kat sana cuaca cantik ya. Cuaca hujan mendung. Sebab mereka kata, bang, selama ni kebanyakannya memang panas terik bang. Tapi abang datangkan cuaca 3 hari 4 hari. Saya berada kat Sungai Duri lebih kurang 3 hari ya. 3 hari 4 hari. Cuaca cantik. Mereka layan saya. Mereka bawa saya lihat Masya tanaman Allah. hasil pertanian mereka. Sebab kehidupan mereka kat sana semua ada sebagai petani. Tanam sawit, yang paling besar sawitlah sawit, diikuti dengan sayur-sayuran seperti timun, kacang panjang, cili, jahe atau halia, dan macam-macam lagi. Jadi seronok. Mereka walaupun tidaklah semewah mana kehidupan mereka, tapi kaya dengan kebahagiaan saya nampak. Masing-masing muka penuh dengan keceriaan. Rumah walaupun tak berapa nampak mewah sangat, tapi besar-besar, bersih, cantik. Saya masuk tandas mereka, bilik air mereka yang mereka panggil WC, memang besar. Ada kola, cantik, bersih. Saya tanya kenapa rumah kat sini semua pattern besar-besar. Dia kata, mudah nak raikan orang datang bang, keluarga datang sebab kami suka raikan orang. Yang kedua, ada majlis tahlil, doa selamat dan sebagainya, seronok sebab kami bergotong royong. Kalau ada majlis apa-apa, kami akan berkumpul kat rumah orang tu. Dan majlis bacaan Yasin setiap minggu biasanya mereka akan buat dekat rumah setiap penduduk lah, mengikut giliran. Bila rumah tu terpilih, maka mereka akan semua datang ke situ dan masak bersama-sama. Mereka mengimarahkan masjid ya. Hampir semua solat 5 waktu di masjid, semua datang, lelaki. Begitu juga dengan kaum wanita ya, ramai datang mengimarahkan. Ya Allah, Tuhanku, memang kehidupan yang seronok ya, penuh dengan kebahagiaan. Yang banyak sangat melayan saya, yang banyak sangat menemani saya ke sana sini adalah saudara Maidi sendiri, iaitu abang dia Samsul dan Paidur. Saya memang sangat-sangat terhutang budi dengan semua, dengan Bu ya, adik-beradik sangat baik. Jadi kepada Samsul dan adik-beradik lain di Sungai Duri, terima kasih banyak. Abang Sari terhutang budi ya. Masya Abang Sari Allah. doakan semoga apa yang kalian buat untuk abang diberkati Allah Subhanahu Wa Taala, dan Allah hadirkan rezeki yang tak putus-putus, dan Allah kurniakan kebahagiaan di dunia dan akhirat. Dan tuan-tuan perempuan, selain daripada tujuan saya berziarah dan bersilaturahim dengan mereka, saya ingin melihat lebih dekat kehidupan di sana, dan saya ingin melihat beberapa projek di mana saya dan ada kawan-kawan rapat saya menghulurkan bantuan untuk meringankan beban, mengeluarkan mereka daripada kedukaan. Contohnya pembinaan tandas, bilik air. Ada yang membina rumah di tepi sarang burung ya, di mana bangunan sarang burung tu dah sengit ya, bila masa boleh runtuh, boleh hempap rumah. Jadi kita berikan bantuan sebaiknya lah. Dan saya mahu lihat dengan lebih dekat macam mana sosioekonomi kat sana, bagaimana keadaan persekitaran, bagaimana keadaan, dan kita lebih memahami. Jadi terima kasih banyak kepada majlis keluarga Luar biasa, Abang ya. atas segala-galanya. Terima kasih atas kasih sayang yang diberikan. InsyaAllah ada masa kita akan berjumpa lagi. Dan Abang Sari juga mengalu-alukan majlis keluarga untuk datang ke Malaysia. Marilah kemari, datang, tinggal di rumah Abang Sari. InsyaAllah kami akan raikan dan kami akan bawa jalan-jalan untuk melihat keindahan dan budaya Malaysia. InsyaAllah. Masya Allah. Jadi abang yang daripada Malaysia ini kenal Mas Maidi lewat media TikTok ya, media sosial TikTok. Kemudian beliau terpanggil atau terketuk hatinya karena melihat kondisi Mas Maidi yang tidak sempurna. Kemudian langsung datang ke Malaysia. Kok datang ke Malaysia? Sorry. Datang ke Indonesia untuk secara langsung memberikan bantuan. Dan juga memberikan bantuan warga yang ada di sekitar
Terima kasih buat saudaraku yang daripada Malaysia. Semoga selalu dipermudahkan segala urusannya dan juga bertambah rezekinya semakin luas. Amin ya robbal alamin. Kita langsung lanjut ke video berikut karena akan ada video yang lebih menarik lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Sorry buat sahabatku kalau lidah saya agak terbelit-belit ya, karena saya sendiri kurang sempurna ya lidah saya ini, atau ada kekurangan. Alhamdulillah, inilah baki kutipan yang saya buat di Malaysia. Masya Allah. Terima kasih kepada kawan-kawan ya yang membantu adik saya ni, Maidi, yang dalam kesusahan. Ni saya serahkan baki, duitnya lebih kurang 4 juta rupiah. Sebelum ni dah serahkan 4 juta. Ni baki dia nak duit Malaysia dia kata. Maidi, cakap sikit Maidi. Alhamdulillah buat ini ya, buat kakak-kakak semuanya yang udah menderma mengulurkan tangannya untuk berkongsi rezekinya kepada saya. Terima kasih banyak buat kakaknya semuanya. Semoga Allah menggantinya dan membalasnya sebaik-baik pada saat kakaknya. Ya, ni ya wangnya. Ini keadaan dia ya. Ini keadaan dia. Ini tangannya ni. Tahun lepas 2022 dia kena kecelakaan kerja ya. Tangannya terkena renjatan listrik. Renjatan listrik ya. Kalau kasih renjatan listrik ya. Ya, listrik Ya, restrum. ke setrum. Setrum. Tapi ini dah cubalah dia dah makin sehat lah. Alhamdulillah. Semoga dengan sedikit pemberian ni dapat mengurangkan beban lah, insyaAllah. Okey dek. Okey. Bye. Masih lagi kisah di Kampung Rimba Jaya, melapis Sungai Duri, Kalimantan Barat, Indonesia. Sebelum saya pergi sana, saya dicakap dengan satu keluarga ni, "Bang, semasa saya di sana nanti, boleh enggak saya tumpang tidur satu malam di rumah abang? Boleh kita ngomong-ngomong sampai siang?" Maksudnya, "Bang, nanti kalau saya kat sana boleh tak tumpang tidur rumah abang? Boleh kita borak-borak sampai siang?" Dia kata, "Boleh mas, tapi satulah mas, saya mau bilang awal, rumah saya enggak ada WC." Dia kata, "Boleh mas, tapi saya bagi tahu awal rumah saya tak ada tandas." Saya pun terkejut. Saya kata, "Betul
buat saudara-saudaraku yang ada di Malaysia yang telah sudi menderma untuk memberikan bantuan terhadap warga kampung yang tidak memiliki fasilitas tandas. Berkat bantuan sahabat-sahabat daripada Malaysia, warga yang ada di kampung Rimba Jaya tersebut bisa mempunyai tandas. Dan ini hasil kerja keras daripada abangnya yang dari Malaysia yang memang sengaja untuk bertemu Mas Maidi. Kemudian abang daripada Malaysia ini sangat terkejut ketika melihat warga yang ada di kampung Rimba Jaya Kalimantan ini ada yang tidak memiliki fasilitas tandas. Terima kasih buat saudara-saudaraku yang ada di Malaysia yang telah sudi membantu Mas Maidi dan juga warga yang ada di perkampungan sekitaran kampungnya Mas Maidi. Saya ucapkan terima kasih sebanyak-banyak mungkin. Masya Allah, kalian sangat luar biasa. Nah, buat sahabatku mungkin barangkali belum bisa memberikan bantuan kepada Mas Maidi, silakan sebarluaskan video ini agar video ini juga bisa dilihat orang-orang baik yang ada di seluruh dunia. Barangkali mungkin lewat video ini kita juga bisa menyebarkan nilai-nilai kebaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.